Wild and nice. Bear. Nice. Koala. Smart. Nice! Alligator. Smart! Thank you.
Nice! Tour! Great!
cricket. Wow. Let's play! Tall Dino. Jumpy Dino. Dino. Smart! Cute Dino. Great! Dino. Nice! Yellow Dino. Nice! Dino. Nice! Dino! Dino. Wow. Spiky Dino. Great. Dino. Wow. Dinosaur. Jumpy Dino. Flying Dino. Great!
dino. Bye-bye.